Hai, selamat datang ke channel What to Do. Berjumpa lagi kita. Di video kali ini, kita nak buat unboxing, review dan cara pemasangan armrest. Enjoy! Seperti biasa, barang beli kat Shopee, link ada kat description. Mula-mula kita unboxing dulu, tengok barang apa yang kita dapat. Ada cupboard. Dapat free gift lampu. Seller pandai amik hati customer. Pembungkusan yang baik. Two layer box storage. First layer untuk simpan handphone. Second layer boleh letak barang seperti dompet. Tempat letak tangan boleh adjust. Tarik ke depan dan ke belakang. Skru dan kabel untuk sambung ke kereta sudah disediakan. Tinggal pasang sahaja. Oke, jom pi pasang. Kita try masukkan dahulu. Adakah ngam-ngam ataupun tak? Oke, ngam tapi goyang pula. So di sini saya nak ajar cara pasang tanpa skru. Bagi yang sayang kereta boleh guna cara ni. Mula-mula sediakan double tap 3M. Double tap 3M boleh didapatkan di kedai atau di Shopee. Lekatkan 3M seperti ini. Jika rasa double tap 3M tak cukup, boleh tambah lagi supaya armrest tidak goyang. Buat seperti ini, dijamin armrest tidak akan goyang lagi. Kemudian bukalah double tap tuh. Apa tunggu lagi? Sebelum lekat, pastikan kawasan ni dibersihkan dari segala kotoran habuk, pasir dan benda asing. Tujuannya adalah supaya double tap melekat dengan sempurna. Kemudian lekatlah. Tekan jangan tak tekan. Tekan tekan tekan. Tekan lagi. Tekan sampai rasa dah melekat sepenuhnya. Masih bergoyang. Tak puas hati. Tekan lagi. Tekan lagi, tekan lagi. Dah kukuh dah ni. Benda ni rupanya yang buat goyang. Dah kira kukuh dah ni. Untuk part kabel USB ni, masukkan kabel ke lubang yang disediakan tu. Kemudian yang lebihan kabel tu masukkan ke dalam box. Kemudian masukkan kabel ke port USB bahagian belakang. Kemudian pasang tapak box storage seperti ini dan skru ke empat lubang yang disediakan.
Pastikan tapak box di-skru dengan ketat sebelum pasang box storage. Jika tidak, box akan goyang dan terpaksa buka semula box storage dan akan membuang masa korang nanti. Beginilah jadinya jika tapak box skru tak ketat. Terpaksa buka semula. Pasang box storage mengikut rel yang disediakan. Pastikan kedudukan box betul. Jangan sampai pasang terbalik. Oke, claw rel box dah masuk ngam-ngam dengan tapak box tuh. Just tolak saja box tuh ke depan. Kemudian, pasang penghadang rel, supaya box tidak terlepas dari landasannya. Oke, settle cara pemasangan armrest tanpa tebuk skru. Sekarang kita review sedikit. Untuk adjust tempat rehat tangan tuh ke depan. Just tekan benda nih. Kawasan rehat tangan tuh akan bergerak ke depan. Dan untuk mengembalikan kedudukan asal armrest tuh, just tekan benda tuh. Tolak ke belakang dan kemudian tekan sehingga dengar bunyi Clark. Ada dua layer box storage. First layer boleh letak handphone, cut touch and go. Untuk second layer pula, boleh letak dompet, minuman tin, power bank dan sebagainya. Masukkan kabel yang kita pasang tadi ke port USB armrest bahagian depan seperti video ini. Untuk handbrake pula, armrest tidak mengganggu langsung. Handbrake tidak sangkut dekat armrest. Kita coba try tes fungsi USB pula. Berfungsi kah tidak? Port USB bahagian depan berfungsi dengan baik. Kita coba try tes port USB bahagian belakang pula. Port USB bahagian belakang pun berfungsi dengan baik. Bagian depan ada 3 port USB. Tempat rehat tangan boleh adjust. Bahagian belakang ada cup holder untuk penumpang belakang. 4 port USB untuk cas handphone dan berfungsi dengan baik. Ada tempat habuk rokok bagi yang merokok.
Jika tidak merokok, penumpang belakang yang menumpang bolehlah letak duit di tempat itu. Untuk tambah-tambah duit minyak owner kereta. Sekian untuk video kali ini. Semoga bermanfaat untuk semua. Terima kasih kepada semua yang sentiasa support dan teruskan support untuk video-video yang akan datang. Bagi yang belum subscribe, sila tekan subscribe dan butang lonceng supaya tidak terlepas video akan datang dari channel What to Do. Jika ada sesiapa yang ingin request untuk review atau buat tutorial boleh komen di bawah. Terima kasih. Kita berjumpa di video akan datang.